Selamat sejahtera kepada para penonton. Pernahkah Anda terfikir, hanya dengan membawa istri ke hospital sekali sahaja, sebuah mimpi ngeri yang tidak terbayangkan boleh bermula? Pada hari itu, sambil memegang tangan istri saya melangkah masuk ke hospital dengan pikiran ia hanyalah satu pemeriksaan kesehatan biasa. Namun, sebaik sahaja istri saya masuk ke bilik makmal untuk ujian air kencing, seorang dokter mendekati saya dan membisikkan sesuatu yang membuat darah saya seakan terhenti. Cepat lapor polis. Kenapa? Apa yang telah terjadi pada istri saya? Dan apakah kebenaran yang tersembunyi di sebalik kata-kata itu? Kebenaran yang terbongkar pada keesokan harinya telah mengejutkan semua orang. Hari itu, cuaca nyaman dengan angin bertiup sepoi-sepoi bahasa, tetapi hati saya terasa berat seperti memikul batu yang besar. Istri saya, Aina, sejak kebelakangan ini sering kelihatan letih lesu, wajahnya pucat dan selera makannya hilang. Setelah berkali-kali saya memujuknya, akhirnya dia bersetuju untuk ke hospital bersama saya. Memandangkan usianya masih muda dan sifatnya yang baik serta rajin, saya hanya menganggap ia mungkin disebabkan oleh anemia atau tekanan kerja. Namun, jauh di sudut hati, saya tetap berasa bimbang. Orang kata lelaki itu kuat, tetapi siapa yang tidak takut melihat orang yang disayangi semakin lemah dari hari ke hari? Suasana hospital pada waktu pagi itu sibuk, dan koridornya penuh sesak dengan pesakit. Aina menggenggam tangan saya dengan erat, tangannya terasa sejuk seperti ais, dan matanya meliar sekeliling seolah-olah resah. Saya ada di sini. Jangan takut, bisik saya untuk menenangkannya. Dia hanya mengangguk sedikit, bibirnya diketap rapat sebelum melangkah masuk ke bilik pemeriksaan. Saya menunggu di luar dengan penuh debaran. Suara dari pembesar suara memanggil nama pesakit silih berganti, dan bau obat antiseptik yang menusuk hidung membuatkan jantung saya berdegup lebih kencang. Saya hanya berharap agar keputusan ujiannya normal supaya kami boleh pulang ke rumah kecil kami di ujung lorong itu dengan tenang. Ketika saya sedang duduk di kerusi, seorang dokter pertengahan umur yang memakai kot putih keluar. Dia memandang sekeliling sebelum matanya tertumpu pada saya. Dokter itu mendekati saya dan berbisik perlahan di telinga saya. Suaranya bergetar tetapi tegas, cepat lapor polis. Untuk seketika, saya terpaku, tidak percaya dengan apa yang saya dengar. Soalan terus terpacul dari mulut saya. Dokter itu meninjau koridor sekali lagi dengan pantas, memandang saya dengan renungan yang serius, kemudian berpusing dan hilang di celah-celah orang ramai. Saya terkejut, pikiran saya menjadi kosong, saya langsung tidak paham apa yang sedang berlaku. Jantung saya berdegup seperti mahu pecah, dan peluh sejuk mengalir di pelipis saya. Dalam sekelip mata, pelbagai bayangan gelap menerjah pikiran saya. Istri saya, seorang yang lemah lembut dan baik hati, tidak pernah bermusuh dengan sesiapapun sepanjang hidupnya. Bagaimana mungkin dia ada kaitan dengan polis? Adakah dokter menemui penyakit serius yang perlu dilaporkan kepada pihak berkuasa? Tetapi kenapa dia berbisik dengan nada yang begitu cemas? Walaupun keliru dan ingin sekali merempuh masuk untuk bertanya, pintu bilik pemeriksaan tertutup rapat dan lampu merah masih menyala. Saya terpaksa menunggu, dan setiap saat yang berlalu terasa seperti satu penyiksaan. Apabila Aina keluar dari bilik pemeriksaan, wajahnya masih tenang, dan di tangannya terdapat bekas sampel. Saya menjadi semakin bingung. Ombak perasaan yang tidak terkata bergelora di dalam hati saya ketika memandangnya. Saya tidak sanggup memberitahunya tentang kata-kata dokter tadi, karena saya takut dia akan menjadi lebih cemas. Saya hanya mampu tersenyum janggal dan berkata, "Penata, nak minum air?" Aina merenung saya seolah-olah coba membaca sesuatu dari mata saya, kemudian tersenyum kecil dan mengangguk. Kami terus mengikut arahan untuk ke jabatan pakar dan menunggu keputusan. Sepanjang penantian itu, bisikan tadi kembali terngiang-ngiang, cepat lapor polis. Ayat itu bagaikan pisau yang terbenam di dalam otak saya, berulang-ulang sehingga membuatkan saya menggigil tanpa sadar. Saya memandang sekeliling, coba mencari dokter tadi, tetapi dia sudah hilang di telan orang ramai. Perasaan cemas yang aneh mula menyelubungi saya, membuatkan saya tidak boleh duduk diam. Saya sesekali mengerling ke arah Aina. Apabila melihatnya kadang-kadang memegang dada dan batu kecil, saya menggenggam penumbuk dan berjanji pada diri sendiri. Bertenang, Amir.
Sabar sikit lagi, cari peluang untuk jumpa dokter tu semula dan tanya lebih lanjut. Dua pikiran yang bertentangan bergolak dalam benak saya. Di satu sisi, saya takut istri saya menghidap penyakit yang mengerikan, dan dokter itu mencadangkan polis untuk menyiasat punca penyakit tersebut. Di sisi lain, timbul syakwasangka sama ada Aina menyembunyikan sesuatu daripada saya. Tetapi saya segera membuang pikiran itu. Dia istri yang baik dan jujur, tidak pernah menipu saya sekalipun. Setelah lebih 10 tahun hidup bersama, saya tahu setiap tabiat kecilnya. Mana mungkin dia mempunyai rahasia sebesar itu? Kira-kira sejam kemudian, kami dipanggil masuk ke bilik dokter pakar. Dokter yang memakai cermin mata itu membelek-belek vel yang tebal, memandang saya dengan tajam sebelum mengalihkan pandangannya kepada Aina. Dia menanyakan beberapa soalan tentang gaya hidup dan sejarah perubatannya. Aina menjawab perlahan-lahan, matanya seakan-akan mengelak. Saya yang duduk di sebelahnya dapat merasakan ketegangan yang memuncak di udara. Tiba-tiba, dokter itu berdehem seolah-olah mahu mengatakan sesuatu yang penting. Tetapi apabila matanya bertemu dengan mata saya, dia berhenti dan merendahkan suaranya. Buat Masani, Encik dan Puan boleh pulang dulu dan tunggu keputusan terperinci. Boleh datang ambil esok. Dia teragak-agak seketika, kemudian merenung saya dengan pandangan yang penuh amarah. Saya sedar bisikan tadi bukanlah satu kebetulan. Dalam perjalanan pulang, Aina senyap luar biasa. Saya memandu sambil pikiran saya berkecamuk. Saya ingin bertanya secara jujur, tetapi takut akan melukai hatinya. Berkali-kali saya coba membuka mulut, tetapi akhirnya saya diam. Rumah kecil kami yang selalunya terasa selesa, hari ini terasa sangat dingin. Aina duduk di kerusi, termenung jauh dengan bibir yang terkatup rapat. Saya memberi alasan untuk keluar membeli barang makan malam, tetapi sebenarnya saya kembali ke hospital, berharap dapat bertemu semula dengan dokter itu. Namun, klinik pakar sudah ditutup, dan di dalam bilik yang gelap itu hanya kelihatan seorang makcik pembersih. Saya pulang dengan hati yang berat seperti batu. Malam itu, saya tidak dapat tidur lena. Aina berbaring di sebelah saya, nafasnya perlahan, tetapi saya perasan bahunya kadang-kadang bergetar. Saya mahu meletakkan tangan saya padanya dan bertanya apa yang berlaku, tetapi dia hanya memusingkan badannya ke arah lain dan berkata perlahan, "Tak ada apa-apa, tidurlah." Suaranya serak, seolah-olah menanggung kesedihan yang tidak terluah. Saya bangun dan duduk, memandang belakangnya dalam senyap. Perasaan cemas yang tidak pernah saya rasai sebelum ini mula membuak-buak. "Cepat lapor polis." Kata-kata itu terus menghantui pikiran saya seperti sumpahan. Keesokan paginya, saya bangun awal dan memasak bubur untuk Aina, menyuruhnya berehat secukupnya. Saya berkata saya akan mengambil keputusan ujian itu untuknya, tetapi Aina berkeras mahu pergi bersama. Matanya menunjukkan keazaman yang jarang saya lihat, jadi saya tidak berani menghalangnya. Kami berdua menuju ke hospital sekali lagi. Jantung saya berdebar-debar ketika memegang sampul keputusan yang masih tertutup. Kami masuk ke bilik dokter pakar. Wajah dokter itu kelihatan lebih serius daripada semalam. Dia membuka veil dan merenung saya dengan pandangan yang tajam. Seolah-olah melempar batu ke dalam tasik yang tenang, dia berkata perlahan-lahan, satu persatu. "Encik, saya harap Encik bersedia. Kebenaran ini melibatkan undang-undang dan juga nyawa." Nafas saya terhenti, mata saya terbeliak, manakala Aina menjadi pucat lesi, bibirnya menggeletar. Bilik itu diselubungi kesunyian yang menakutkan. Saya dapat mendengar dengan jelas degupan jantung saya yang menggema di dalam dada. Saya tahu, kata-kata yang bakal diucapkan oleh dokter itu akan mengubah hidup kami suami istri untuk selamanya. Udara di dalam bilik dokter terasa beku. Hanya bunyi detik jarum jam di dinding yang memecah kesunyian yang berat itu. Saya menelan liur, pelbagai soalan berlegar di kepala tetapi tidak terluah. Dokter pakar itu mengeluh perlahan. Dia meletakkan laporan ujian di atas meja, memandang saya lama sebelum membuka mulut. Suaranya rendah tetapi berat. "Encik perlu bertenang. Menurut laporan, sampel air kencing istri Encik dikesan mempunyai bahan toksik yang sangat kuat, sejenis bahan yang biasanya hanya ditemui dalam kes-kes jenayah. Sebab itulah kami terpaksa menasihatkan Encik untuk membuat laporan polis." Mendengar kata-kata itu, seluruh badan saya kaku. Setiap perkataan dokter itu bagaikan tukul yang menghentam kepala saya. Saya tergagap-gagap, bahan toksik? Tak mungkin. Istri saya orang biasa, tak ada kena-mengena dengan semua nih.
Mesti ada kesilapan, dokter. Aina yang duduk di sebelah saya, wajahnya pucat seperti mayat, memandang saya dengan mata yang ketakutan sambil menggenggam lengan baju saya dengan tangan yang terketar-ketar. Dia akhirnya bersuara, Saya tak tahu kenapa jadi macam nih. Saya tak ada makan atau sentuh benda yang pelik-pelik. Suaranya serak seperti mahu menangis. Dokter itu mengetuk-ngetuk jarinya di atas meja, memandang kami dengan wajah serius tetapi penuh simpati. Kami telah lakukan ujian yang sangat teliti. Bahan ini tidak mungkin dihasilkan secara semula jadi di dalam badan manusia. Ia biasanya dikesan apabila seseorang dengan sengaja memasukkannya ke dalam makanan atau minuman. Ini bukan lagi soal kesehatan Puan Aina, tetapi soal nyawa. Jika lambat dikesan, akibatnya mungkin sangat parah. Dia berhenti seketika dan merendahkan suaranya. Sebab itulah semalam saya berbisik kepada Encik. Perkara ini tidak boleh dipandang ringan. Saya terasa seperti tercekik, jantung saya seakan diremuk. Jadi, istri saya sedang diracun? Siapa yang sanggup melakukan perbuatan sekejam ini? Saya menggenggam tangan Aina. Tangannya sejuk seperti ais dan basah dengan peluh, seolah-olah baru terjaga dari mimpi ngeri. Saya memandang tepat ke mata dokter dan bertanya dengan gigi yang diketap, "Dokter, tolong beritahu saya sejujurnya. Sejauh mana seriusnya keadaan ini? Istri saya boleh diselamatkan?" Dokter itu mengangguk dengan wajah yang sugul. "Boleh, jika kita dapat menghentikan sumber racun itu dengan segera karena ia dikesan pada peringkat awal. Tetapi yang paling penting ialah mencari dalang di sebaliknya. Jika tidak, istri Encik tidak akan pernah selamat." Saya kehilangan kata-kata. Dunia saya terasa berpusing, dan pelbagai wajah muncul di pikiran saya. Saya coba memikirkan siapa yang mungkin mahu mengapa-apakan kami, tetapi pikiran saya buntu. Kami hidup sederhana dan tidak pernah bermusuh dengan sesiapa. Saya berpaling memandang Aina. Dia mengetap bibirnya, matanya penuh dengan ketakutan dan rasa tidak berdaya. Saya memeluk bahunya erat dan berbisik, "Tak kira apapun, abang akan lindungi sayang. Abang janji." Air mata mula mengalir di pipi Aina. Dia menyembamkan mukanya ke dada saya dan tersesak-esak. Dokter itu menyambung perlahan, "Encik berdua mesti rahasiakan perkara ini. Jangan beritahu sesiapapun. Saya akan serahkan dokumen yang berkaitan kepada pihak berkuasa. Tapi saya ingatkan sekali lagi, nyawa Puan Aina dalam bahaya. Encik sebagai suami perlu lebih berhati-hati." Dia berhenti, seolah-olah mahu menambah sesuatu, tetapi akhirnya dia diam. Mungkin dia bimbang kesilapan kecil pun boleh membuatkan penjenayah itu bertindak lebih agresif. Kami keluar dari bilik itu dengan hati yang sangat berat. Aina menggenggam tangan saya begitu kuat sehingga saya dapat merasakan kukunya menekan kulit saya. Cahaya matahari pagi yang memancar ketika kami melangkah keluar dari pintu hospital kelihatan kelabu di mata saya. Dalam perjalanan pulang, Aina tetap membisu, wajahnya pucat. Saya memandu sambil hati saya bergelut hebat. Patutkah saya beritahu keluarga, atau rahasiakan? Patutkah saya terus lapor polis, atau cari bukti lagi? Pikiran saya berserabut seperti berada di dalam sebuah labirin tanpa jalan keluar. Setibanya di rumah, saya mendudukkan Aina di kerusi. Dia memeluk saya erat dan berkata dengan suara terketar-ketar, "Abang, siapa yang nak bunuh saya? Saya tak pernah buat salah pada sesiapa." Di hujung katanya, Aina cepat-cepat menutup mulutnya dengan tangan, matanya penuh dengan kengerian. Saya memegang tangannya dan berkata dengan tegas, "Apa sahaja yang sayang pikirkan, cakap saja. Abang ada di sini. Abang akan percaya pada sayang." Aina menangis teresak-esak. "Saya takut. Kalau ada orang dalam keluarga kita sendiri yang tak suka saya hidup." Kata-kata itu bagaikan petir yang menyambar saya. Saya terduduk, pikiran saya kosong. Keluarga, mana mungkin ahli keluarga sendiri sanggup melakukan perbuatan sekejam itu? Tetapi jika difikirkan semula, Aina memang banyak memendam perasaan sebagai seorang menantu sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Ibu saya, seorang yang tegas, seringkali menyindir dan memarahinya. Setiap kali kami pulang ke kampung, saya hanya mampu melihat Aina menelan setiap kata-kata kesat itu dalam diam. Tetapi adakah sampai ke tahap mahu mengapa-apakan menantunya? Pikiran itu membuatkan saya meremang. Satu andaian ngeri melintas di pikiran saya, tetapi saya cepat-cepat menggelengkan kepala. Tak mungkin. Dia ibu saya tidak boleh percaya. Malam itu, rumah kami diselubungi kesunyian. Aina berbaring di sebelah saya, kadang-kadang tersentak dari tidur, matanya merenung kosong ke dalam kegelapan. Hanya setelah saya menepuk-nepuk belakangnya barulah dia kembali terlelap, tetapi saya langsung tidak dapat memejamkan mata.
Kata-kata dokter, mata Aina yang ketakutan, semuanya bercampur baur menjadi sebuah mimpi ngeri. Saya tahu, mulai saat ini, kehidupan keluarga kami tidak akan setenang dahulu lagi. Sebuah rahasia sedang terbongkar, dan ia akan mengheret kami ke dalam sebuah pusaran yang tidak pernah kami bayangkan. Keesokan paginya, saya memutuskan untuk menelepon seorang kawan baik saya, Farid, yang merupakan seorang pegawai polis. Dengan suara yang bergetar, saya menceritakan segalanya secara ringkas. Farid diam seketika sebelum berkata, "Amir, ini kes serius. Jangan bertindak melulu. Rahasiakan maklumat nih, dan perhatikan semua yang ada di sekeliling istri kau dengan teliti. Kami akan mulakan siasatan secara senyap." Kata-kata Farid membuatkan saya semakin risau, tetapi pada masa yang sama, ia menjadi satu-satunya sandaran saya dalam situasi ini. Sekurang-kurangnya, saya tidak lagi keseorangan. Aina duduk di dapur, termenung memandang semangkuk bubur yang masih berasap. Saya duduk di sebelahnya, mengusap rambutnya yang sedikit kusut. "Jangan pikir banyak sangat, kita akan lalui semua ini bersama." Tetapi jauh di sudut hati, saya tahu bahwa badai baru sahaja bermula. Orang yang mahu mengapa-apakan Aina masih bebas di luar sana, dan mungkin dia berada sangat dekat dengan kami. Dan saya, dari seorang suami biasa, kini harus menjadi perisai untuk melindungi istri saya dalam pertarungan senyap yang berbahaya ini. Aina memandang saya. Di matanya, terpancar ketakutan yang amat sangat, tetapi juga kepercayaan yang mendalam. Saya memeluknya dan berikrar dalam hati. Tak kira siapapun dia, sama ada keluarga atau orang luar, aku pasti akan bongkarkan identitinya. Aku akan lindungi kau, walau apapun yang terjadi. Selama beberapa hari berikutnya, suasana di rumah kami terasa berat, seolah-olah awan gelap berarak di atas bumbung. Aina hampir tidak menjamah makanan, hanya duduk termenung memandang ke kejauhan. Saya coba berlagak seperti biasa, membelikan bunga untuknya, memasak makanan kegemarannya, tetapi saya tidak mampu menghapuskan kerisauan yang terpancar di matanya. Setiap kali melihat keadaannya yang lemah, hati saya dipenuhi kemarahan. Saya tahu ada seseorang di luar sana yang coba meragut nyawanya, tetapi identiti orang itu masih tersembunyi dalam kegelapan. Suatu petang, ketika kami sedang makan, telepon bimbit saya berdering. "Ibu saya." Suaranya masih seperti biasa, tegas. "Hujung minggu nih, kamu berdua balik kampung. Maknak semua keluarga berkumpul." Saya teragak-agak karena keadaan Aina yang masih tidak sihat, tetapi ibu tidak memberi saya peluang untuk menolak. "Jangan bagi alasan. Kalau istri kamu tuh sakit, lagilah kena balik. Biar mak tengok sendiri macam mana keadaannya. Menantu orang lain elok je, yang nih asyik sakit-sakit, kerja rumah pun tak boleh buat." Saya menggenggam tangan Aina di bawah meja. Saya dapat merasakan tangannya yang sejuk itu menggeletar. Sebaik sahaja saya meletakkan telepon, Aina memandang saya dengan mata yang berkaca. "Abang, saya tak nak pergi, saya takut." Saya terdiam. Hati saya juga ragu-ragu. Kata-kata Aina malam itu kembali terngiang-ngiang. "Saya takut kalau ada orang dalam keluarga kita sendiri." Saya mengeluh dan memeluknya. "Abang tahu, tapi kalau kita tak balik, nanti mak kecil hati. Lagipun, abang nak tengok juga kalau ada apa-apa yang pelik kat rumah tuh. Jangan risau, abang akan sentiasa ada di sebelah sayang." Pada hari itu, saya membuat persiapan yang rapi. Saya sendiri yang menyediakan sarapan, memastikan setiap makanan dan minuman yang diambil oleh Aina, dan tidak membenarkannya menyentuh apa-apa yang asing. Saya secara senyap menelepon Farid dan memintanya bersedia untuk campur tangan jika berlaku apa-apa. Petang hujung minggu itu, kami bertolak ke kampung. Sebaik sahaja melangkah masuk ke halaman rumah, saya dapat merasakan pandangan tajam ibu yang sedang duduk di kerusi, meneliti Aina dari atas ke bawah. Ibu berkata dengan sinis, "Muka pucat macam nih kamu kata sakit? Menantu orang lain kerja, jaga rumah lagi." "Elok je." Aina hanya menunduk, menahan perasaan. Hati saya pedih melihat matanya yang mula kemerahan, tetapi saya menahannya. Makan malam itu dihidangkan dengan pelbagai lauk pauk yang menyelerakan. Ibu tidak henti-henti meletakkan lauk ke dalam pinggan Aina sambil berkata dengan nada menyindir, "Makanlah. Biar bertenaga sikit. Badan kurus kering macam nih nak buat apa? Dahlah tak fikir nak bagi cucu, urus rumah pun tak nak." Saya memerhatikan setiap hidangan dengan waspada. Mengingati kata-kata dokter, saya berhati-hati dengan setiap suap nasi dan lauk yang masuk ke dalam pinggan istri saya. Aina hanya menunduk, memaksa diri untuk makan beberapa suap, matanya penuh dengan kegelisahan. Selepas makan, saya secara senyap memerhatikan gerak-geri ibu.
saya dapati dia berada di dapur lebih lama daripada biasa. Dia sedang memegang sebekas kecil rempah, kemudian dengan pantas menyembunyikannya ke dalam poket bajunya. Jantung saya berdegup kencang. Pikiran yang mengerikan melintas di benak saya. Adakah ibu dalangnya? Tetapi saya cepat-cepat menenangkan diri, menasihati diri agar tidak membuat kesimpulan terburu-buru. Dia ibu kandung saya. Saya tidak boleh hanya percaya pada apa yang saya lihat tanpa bukti. Malam itu, setelah semua orang tidur, saya dan Aina berbaring di bilik lama kami. Aina menghadap ke dinding dan berkata dengan suara yang bergetar, "Abang, pandangan Mak lain macam. Macam dia benci saya sampai ke tulang. Kalau betul Mak yang coba," katanya terhenti. Air matanya mula mengalir. Saya memeluknya erat dan berkata dengan suara serak, "Abang tahu. Tapi percayalah pada abang. Abang tak akan biarkan sesiapapun mengapa-apakan sayang. Walaupun orang itu ibu abang sendiri." Sebaik sahaja melafazkan kata-kata itu, hati saya terasa hancur. Tidak pernah saya sangka saya akan mengucapkan kata-kata seperti ini suatu hari nanti. Keesokan paginya, ketika Aina sedang berehat di bilik, saya berpura-pura berjalan-jalan di taman. Saya terdengar perbualan ibu dengan jiran sebelah. "Menantu aku tuh lembik, tak boleh diharap langsung. Kalau aku dapat menantu lain, senang sikit hidup aku." Ni asyik merengek sakit, menyusahkan betul. Saya berhenti, jantung saya terasa seperti diremas. Itu bukan sekadar rungutan biasa, suara ibu dipenuhi dengan kebencian yang jelas. Saya kembali ke bilik. Aina sedang melipat pakaian dalam diam. Dia memandang saya dengan matanya yang kemerahan dan berkata perlahan, "Abang, saya rasa saya tak boleh duduk sini lama-lama. Saya rasa macam saya ni tak berguna langsung dalam rumah ni." Saya segera memeluknya dan berkata dengan suara tertahan-tahan, "Jangan cakap macam tu. Sayang istri abang, orang yang paling abang sayang dalam dunia ni. Walaupun seluruh dunia berpaling dari sayang, abang tak akan tinggalkan sayang." Setelah berkata begitu, saya memegang bahunya erat. Ombak perasaan yang dahsyat bergelora di dalam hati saya. Saya mula percaya bahwa kata-kata dokter itu bukan sekadar amaran perubatan, tetapi satu petunjuk tentang bahaya yang tidak dijangka dari orang yang paling dekat. Dalam perjalanan pulang ke bandar, saya menjadi lebih waspada. Semua keperluan di rumah saya sediakan untuk Aina. Dari makanan hingga segelas air, malah saya memasang kamera kecil di dapur dan ruang tamu. Farid menelepon saya. "Bagus, simpan apa-apa yang mencurigakan sebagai bukti, kami akan bertindak tak lama lagi. Kau kena bertenang." Malam itu, ketika meneliti rekaman kamera, saya perasan sesuatu yang aneh. Bekas rempah yang dipegang oleh ibu di kampung juga ada di dalam bungkusan barang yang dikirimkannya kepada kami. Ibu kata itu sambal ubat istimewa yang dibuatnya sendiri untuk Aina kuatkan badan. Saya meremang, dan syak wasangka yang kuat timbul di hati saya. Saya tidak berani memberikannya kepada Aina untuk dimakan, sebaliknya saya menyimpannya jauh di dalam almari. Esok, saya akan membawanya kepada Farid untuk diuji. Saya tidak dapat tidur sepanjang malam. Saya memandang Aina yang sedang tidur di sebelah saya dalam diam. Wajahnya yang cengkung di bawah cahaya lampu tidur membuatkan hati saya pilu. Saya berjanji dalam hati, kalau betul ibu dalangnya, walaupun hati ini hancur, aku akan lakukan apa sahaja untuk melindungi kau. Saya dapat merasakan bahwa kebenaran ini akan mendedahkan satu rahasia yang lebih kejam daripada apa yang pernah saya bayangkan. Dan apabila kebenaran itu terbongkar, segalanya tidak akan sama lagi. Keesokan paginya, saya bangun lebih awal dari biasa. Semalaman saya tidak dapat tidur, hanya memikirkan bekas sambal yang ibu berikan. Bekas kecil itu kini menjadi beban yang sangat berat di hati saya. Saya memandang Aina yang masih tidur. Nafasnya tenang, tetapi wajahnya masih kelihatan letih. Hati saya terasa pedih. Saya mengusap lembut rambutnya yang terurai dan berbisik seolah-olah berjanji, "Abang akan cari kebenarannya. Jangan risau." Saya dengan berhati-hati memasukkan bekas itu ke dalam beg, memberi alasan ada urusan penting, dan keluar dari rumah. Dalam perjalanan, saya menelepon Farid. Suara saya cemas. "Aku ada barang yang perlu diuji segera. Aku rasa ini mungkin punca racun yang dokter cakap tuh." Farid mendengar dan terus meminta saya berjumpa di makmal jabatannya. Ketika saya tiba, Farid sudah menunggu. Wajahnya serius, berbeza dari sikapnya yang selalunya ceria. Dengan tangan yang masih terketar-ketar, saya menyerahkan bekas sambal itu. Farid memakai sarung tangan, membukanya dan menghidunya, kemudian serta-merta mengerutkan dahi. Baunya pelik. Ini bukan sambal biasa.
Dia terus menghantar sampel itu ke Makmal untuk diuji. Sementara menunggu, kami berdua duduk berhadapan tanpa berkata apa-apa. Masa berlalu dengan sangat perlahan, setiap menit terasa seperti 1 jam. Akhirnya, keputusan keluar. Farid mengambil kertas laporan itu, membacanya, kemudian menghempaskannya ke atas meja. Matanya penuh dengan ketegangan. Amir, dalam bekas nih, ada kesan sebatian kimia toksik yang kuat, dan ia sepadan dengan racun yang ditemui dalam badan istri kau. Jantung saya terasa seperti direntap, peluh mula membasahi badan saya. Saya terduduk, tidak percaya dengan apa yang saya dengar. Jadi, puncanya memang dari bekas sambal ini, bekas yang diberikan oleh ibu saya sendiri. Kepala saya berpusing, pandangan saya menjadi kabur. Saya menelan liur yang terasa pahit dan bertanya dengan suara yang pecah. Farid, kau pasti? Tak mungkin ada kesilapan? Farid memandang saya tepat dan berkata dengan tegas, keputusan ini tak mungkin salah, Amir. Tapi kau kena bertenang. Kita tak akan tuduh sesiapa secara melulu. Kita perlukan siasatan yang rapi. Faham? Jangan beritahu Aina lagi, ia boleh mengejutkannya. Saya mengangguk, tetapi hati saya terasa seperti ditusuk beribu-ribu bilah pisau. Walaupun belum ada bukti yang kukuh, semua syakwa sangka kini terarah kepada ibu saya. Kenapa ibu? Adakah kata-kata kesat dan kebenciannya selama ini telah bertukar menjadi niat untuk membunuh menantunya? Pikiran itu membuatkan hati saya hancur. Di satu pihak, ibu yang melahirkan dan membesarkan saya. Di pihak lain, istri yang telah hidup bersama saya lebih 10 tahun. Saya terperangkap di antara persimpangan yang kejam ini. Apabila saya pulang, Aina menyambut saya di pintu dan bertanya dengan penuh harapan, "Abang pergi mana pagi-pagi?" Risau saya. Saya tergamam, lalu memegang tangannya perlahan dan memaksakan senyuman. Jumpa kawan sekejap, bincang pasal kerja. Jangan risau. Tetapi dari mata Aina, saya dapat membaca keraguan yang jelas. Dia seolah-olah dapat merasakan sesuatu, tetapi dia memilih untuk diam. Beberapa hari berikutnya, saya hidup dalam penderitaan yang amat sangat. Keadaan Aina semakin lemah. Setiap kali melihatnya memaksa diri menelan makanan, hati saya semakin sakit. Saya menyembunyikan bekas sambal itu jauh di dalam, tetapi kewujudannya sentiasa menghantui saya seperti mimpi ngeri. Saya mula menjawab setiap panggilan dari ibu dengan berhati-hati. Anehnya, sikap ibu yang dahulunya acuh tak acuh kini berubah. Dia kerap bertanya tentang kesehatan Aina. Namun, dalam nada suaranya, saya dapat merasakan sesuatu yang janggal, malah seolah-olah sedang menguji saya. Suatu petang, ketika saya sedang mengemas dapur, saya ternampak Aina sedang termenung memandang almari tempat saya menyembunyikan bekas sambal itu. Dia berpaling kepada saya, matanya berkaca. Abang ada sembunyikan sesuatu dari saya, kan? Abang dah tak macam dulu. Saya kehilangan kata-kata, tidak tahu bagaimana mahu menjawab. Akhirnya, saya hanya mampu memeluknya erat dan berbisik. Bukan abang sembunyikan. Abang cuma nak sayang tenang. Bagi abang sikit masa lagi, ya. Nanti abang ceritakan semuanya. Malam itu, saya langsung tidak dapat tidur. Hati saya dilanda badai. Jika kebenaran itu sama seperti keputusan Makmal, bagaimana saya harus berhadapan dengan ibu? Bagaimana saya boleh menerima kenyataan sekejam itu? Tetapi jika saya terus berdiam diri, Aina akan terus berada dalam bahaya. Di antara kasih seorang anak dan tanggung jawab seorang suami, saya tahu saya perlu membuat keputusan. Keesokan harinya, Farid menelepon. Suaranya bertambah serius. Aku dah laporkan pada pihak atasan. Siasatan akan dijalankan secara senyap buat Masani. Kau dan istri kau kena lebih berhati-hati. Dan ingat, jangan bertindak melulu atau tunjukkan syakwa sangka kau pada sesiapa dalam keluarga. Kalau dalangnya memang orang keluarga, dia mungkin akan bertindak lebih cepat kalau tahu kau dahsyat. Saya menggigil mendengar kata-katanya. Sepanjang hidup saya, tidak pernah saya berasa sekecil dan selemah ini. Tetapi apabila saya memandang Aina, dia masih coba untuk tersenyum. Melihatnya, kekuatan saya kembali. Saya tidak boleh rebah. Ketika Aina sedang berehat, saya duduk sendirian di balkoni. Di bawah cahaya senja yang samar-samar, saya membuka telepon bimbit dan melihat semula gambar laporan ujian yang dihantar oleh Farid. Perkataan yang dingin dan kering itu terasa seperti pisau yang menghiris jantung saya. Saya memejamkan mata dan berbisik pada diri sendiri, sekejam manapun kebenaran itu, aku mesti hadapinya. Aku mesti lindungi Aina. Tiba-tiba, telepon bimbit saya berdering. Ibu,
Saya teragak-agak seketika sebelum menjawab. Suara ibu kedengaran lebih lembut dari biasa. Amir, macam mana kesehatan Aina sekarang? Dia makan tak? Kalau nak apa-apa lagi, nanti mak kirimkan. Serta-merta saya meremang, firasat buruk mula menyelubungi saya. Ibu tidak pernah mengambil berat tentang menantunya sampai begini sekali. Saya coba bertenang. Aina masih lemah sikit, tapi Amir jaga dia baik-baik. Mak tak payah susah-susah. Ibu diam seketika, kemudian ketawa kecil. Baguslah kamu jaga dia. Tapi jangan lupa, suruh dia makan sambal ubat yang mak bagi hari itu. Bagus untuk badan tuh. Mendengar kata-kata itu, bulu roma saya menegak. Saya kaku, tangan yang memegang telepon digenggam kuat. Kata-kata ibu itu bagaikan pengesahan terakhir kepada syakwasangka yang telah lama bersarang di hati saya. Saya menahan suara saya dan menjawab sinis. Ya, Amir ingat. Kemudian saya terus mematikan panggilan. Peluh sejuk mengalir di belakang saya. Saya terduduk di kerusi. Jantung saya berdegup seperti mahu pecah. Adakah saya kini sedang berhadapan dengan kebenaran yang paling menyakitkan dalam hidup saya? Hanya satu soalan yang berlegar di kepala saya. Kalau orang yang coba mengapa-apakan Aina itu memang ibu aku sendiri, apa yang patut aku buat? Selepas perbualan telepon dengan ibu, saya terduduk kaku untuk waktu yang lama. Tangan saya masih menggeletar. Kata-kata ibu, jangan lupa sambal ubat yang mak bagi hari itu, bergema di kepala saya seperti loceng kematian. Jika bukan karena keputusan Makmal Farid, mungkin saya akan menepis semua syakwasangka dan menganggapnya sebagai keprihatinan biasa. Tetapi kini, setiap kata-kata dan perbuatan ibu terasa seperti duri yang menusuk jantung saya. Malam itu, Aina perasan akan keadaan saya yang tidak tentu arah. Dia duduk di sebelah saya, merenung dalam-dalam ke mata saya dan bertanya, "Abang memang ada sembunyikan sesuatu dari saya, kan? Saya rasa ada benda yang sangat bahaya sedang berlaku. Tolonglah beritahu saya. Siapa orang yang coba mengapa-apakan saya?" Saya tidak mempunyai keberanian untuk menjawab. Bagaimana saya mahu memberitahunya bahwa suspek utama adalah orang yang dipanggilnya Mak, ibu kandung saya sendiri? Mengucapkan kata-kata itu samalah seperti menghancurkan kepercayaannya dan menabur garam di atas lukanya. Saya hanya mampu memeluknya erat dan berbisik perlahan, "Abang belum tahu apa-apa yang pasti lagi. Tapi boleh tak sayang percaya pada abang? Abang janji akan lindungi sayang." Aina diam, tetapi saya dapat merasakan air matanya yang hangat membasahi bahu saya. Dia tidak bertanya lagi, tetapi matanya kelihatan lebih cemas. Saya tahu, diamnya itu adalah satu lagi bentuk kesakitan. Beberapa hari berikutnya, saya menjadi lebih waspada dari sebelumnya. Saya mengunci pintu belakang dengan teliti, memeriksa setiap barang yang dihantar, dan tidak membenarkan Aina menyentuh apa-apa yang tidak diketahui puncanya. Aina semakin kurus dari hari ke hari, matanya cengkung dan bibirnya pucat. Setiap kali melihatnya memaksa diri menelan sesudu bubur, hati saya semakin sakit. Jika benar ada seseorang yang secara senyap coba mengapa-apakannya, orang itu jauh lebih jahat daripada musuh yang pernah saya bayangkan. Suatu petang, ibu menelepon lagi. Suaranya kedengaran sangat mesra. "Amir, minggu depan balik kampung ya. Ada benda penting mak nak bincang." Bawa Aina sekali, mak rindu nak tengok menantu mak tu. Mendengar kata-kata itu, saya meremang. Sepanjang beberapa tahun ini, ibu tidak pernah sekalipun berkata dia merindui Aina, apatah lagi bercakap dengan lembut. Kenapa sekarang tiba-tiba begini? Saya coba bertenang dan menjawab, "Baik mak, nanti Amir tengok jadwal." Tetapi di dalam hati, saya sudah membuat keputusan. Kepulangan kali ini, saya perlu 1000 kali lebih berhati-hati. Saya memberitahu Farid tentang perkara ini. Dia segera berkata dengan nada tegas, "Ini mungkin satu perangkap. Tapi kau kena betul-betul bertenang. Jangan tunjukkan sebarang syakwasangka. Kami akan letakkan orang untuk awasi secara senyap. Kalau ada sebarang kesilapan, dalangnya akan terbongkar." Saya mengangguk, tetapi hati saya masih berkecamuk. Walaupun bukti sudah ada di tangan, saya masih tidak mahu percaya bahwa ibu yang telah bersusah payah membesarkan saya sanggup melakukan perkara sebegini kepada menantunya. Pada hari kami pulang ke kampung, hujan renyai-renyai turun, membuatkan jalan tanah menjadi becak. Kereta bergerak perlahan. Di sebelah saya, Aina menggenggam tangan saya erat, matanya penuh dengan kebimbangan. Saya memaksakan senyuman dan berkata, "Abang ada, jangan risau." Tetapi hati saya juga tidak keruan. Setibanya di hadapan rumah, ibu sudah menunggu. Dia menyapa dengan ramah, "Dah sampai pun."
Masuklah, Mak dah masak sedap-sedap. Aina menunduk memberi salam, wajahnya pucat. Saya nampak dengan jelas pandangan tajam ibu meneliti istri saya, dan untuk seketika, matanya memancarkan satu cahaya yang aneh. Ketika makan malam, ibu tidak henti-henti meletakkan lauk untuk Aina sambil berkata dengan lembut, "Makan banyak-banyak, Aina. Kurus sangat kamu nih, kena kuatkan badan." Saya memerhatikan setiap hidangan, jantung saya berdegup kencang. Setiap kali ibu mahu mengambil lauk, saya cepat-cepat menghalang. "Biar Amir ambilkan." "Mak, rehatlah." Ibu mengerling ke arah saya. Matanya sekejap menjadi dingin, tetapi kemudian dia tersenyum semula. "Yalah, kamu ambilkan, bagi istri kamu makan banyak-banyak." Saya memandang Aina. Dia kelihatan serba salah, wajahnya tegang, hanya mampu menelan beberapa suap makanan. Selepas makan, saya berpura-pura keluar untuk merokok, tetapi sebenarnya saya bersembunyi di tepi pintu untuk mendengar perbualan di dalam. Saya terdengar ibu berbisik dengan seseorang di dapur, "Kali ini, kena pastikan betul-betul. Tak boleh biarkan dia terlepas lagi." Saya kaku di tempat saya berdiri, darah saya menyerbu ke kepala. "Siapa yang ibu maksudkan? Aina?" Saya mahu merempuh masuk dan bertanya, tetapi akal saya menahan. Jika saya bertindak terburu-buru, semuanya akan gagal, dan dalang di sebaliknya akan menjadi lebih berwaspada. Saya menarik nafas dalam-dalam dan kembali ke bilik seolah-olah tiada apa yang berlaku. Malam itu, Aina sekali lagi tidak dapat tidur lena. Dia menggenggam tangan saya dan berbisik, "Abang, ada sesuatu yang sangat pelik pada pandangan Mak." Saya takut sangat. Saya mengusap lembut rambutnya untuk menenangkannya. "Abang tahu, tapi jangan risau. Abang tak akan tinggalkan sayang seorang. Kalau jadi apa-apa, abang akan halang." Aina menyembamkan mukanya ke dada saya dan menangis seperti anak kecil. Saya hanya mampu diam, merasakan kesakitan yang seperti dihiris pisau. Keesokan paginya, saya secara tidak sengaja ternampak ibu secara senyap memasukkan sebungkus serbuk putih ke dalam bekas rempah di dapur. Saya berdiri dari jauh, jantung saya terasa seperti mahu meletup. Pemandangan itu bagaikan bilah pisau terakhir yang memutuskan sisa-sisa kepercayaan saya yang masih ada. Tetapi saya tetap berpura-pura tidak tahu apa-apa, masuk ke bilik dan merancang langkah seterusnya dalam kepala saya. Saya tahu, sudah tiba masanya untuk saya dan Farid membongkar segalanya. Pada waktu tengah hari, saya secara senyap menghantar message kepada Farid. "Malam nih, bersedia, aku akan perangkap Mak aku. Kita perlukan bukti yang kukuh." Dia membalas ringkas, "Jangan risau. Kami akan ada di sana." Saya menarik nafas dalam-dalam, coba menenangkan diri. Melihat Aina yang terbaring dengan mata yang sembab karena tidak cukup tidur, satu keazaman yang sekeras keluli timbul di hati saya. Sekalipun menyakitkan, saya mesti membongkar kebenarannya. Menjelang waktu makan malam, rumah diterangi cahaya lampu kuning yang malap. Ibu menghidangkan makan malam dan memanggil semua orang. Saya memerhatikan setiap gerak-gerinya dalam diam. Ketika ibu menghulurkan semangkuk sup kepada Aina, tangannya sedikit bergetar, tetapi matanya memancarkan cahaya yang aneh. Saya cepat-cepat mengambil mangkuk itu dan memaksa senyuman. "Biar Amir cedokkan untuk Aina." Ibu terkejut seketika, tetapi kemudian tersenyum sinis. "Baguslah anak Magni jaga istri dia." Saya merenung dalam-dalam ke mata ibu. Hati saya pedih. Jika semua yang saya lihat ini benar, maka saya sedang berhadapan dengan kebenaran yang paling kejam dalam hidup saya. Tetapi saya tahu, tidak lama lagi, segalanya akan terbongkar. Dan pada saat itu, keluarga kami tidak akan pernah kembali seperti dahulu lagi. Malam itu, saya coba bertenang, menghabiskan makan malam dan berbaring di sebelah Aina. Dia kelihatan sangat letih dan tidak lama kemudian tertidur, tetapi nafasnya yang pendek dan berat membuatkan saya tidak dapat melelapkan mata. Saya pikir, sudah tiba masanya untuk membongkar segalanya. Jika dibiarkan, Aina akan terus diancam, dan kami akan hidup dalam mimpi ngeri ini selamanya. Saya mengambil telepon bimbit dan menghantar message kepada Farid. "Semua dah sedia. Aku rasa malam ini Mak aku akan bertindak lagi. Korang bersedialah." Beberapa saat kemudian, balasan diterima. "Jangan risau, orang kami dah ada di sekitar rumah kau. Ikut saja rancangan." Saya meletakkan telepon dan mendengar bunyi hujan yang menitik di ujung atap. Dalam kegelapan, saya memandang Aina yang sedang tidur mengerekot seperti anak kecil sambil menggenggam bucu baju saya. Saya menepuknya perlahan dan berbisik, "Jangan risau, abang akan jaga sayang. Esok, semuanya akan jelas." Walaupun saya berkata begitu,
hati saya dilanda badai. Pikiran bahwa orang yang bakal saya serahkan kepada undang-undang mungkin adalah ibu yang melahirkan dan membesarkan saya. Perasaan itu seakan-akan membelah jantung saya menjadi dua. Menjelang tengah malam, saya terdengar bunyi samar-samar dari dapur. Saya membuka mata, jantung saya berdegup kencang. Saya dengan berhati-hati melepaskan tangan Aina dan turun ke bawah dalam senyap. Cahaya lampu kuning dari dapur terpancar melalui celah pintu, menampakkan satu bayang-bayang yang saya kenali. Ibu saya. Dia sedang melakukan sesuatu di meja makan. Saya menahan nafas, merapatkan diri ke dinding dan mengintai melalui celah. Di atas meja, terdapat bekas sambal itu dan sebungkus kecil serbuk putih. Dengan tangan yang terketar-ketar, ibu membuka bekas itu, menuang serbuk dari bungkusan tersebut dan mengacaunya. Wajahnya tegang, matanya meliar sekeliling seolah-olah takut dilihat orang. Seluruh badan saya terasa kaku, dunia saya seakan-akan runtuh. Melihat adegan itu, jantung saya terasa seperti mahu pecah. Segala harapan saya bahwa ini hanyalah satu salah faham kini hancur menjadi debu. Tetapi saya tetap menahan diri. Satu langkah yang salah boleh menggagalkan segalanya. Saya memberi isyarat ke arah pintu. Pada ketika itu, Farid yang berpakaian preman bersama dua orang rakannya meluru masuk dan mengawal keadaan. "Puan, kami dari pihak polis. Tolong jangan bergerak." Suara Farid yang jelas bergema. Ibu terpaku. Bekas yang dipegangnya jatuh ke atas meja dengan bunyi yang kuat. Wajahnya pucat lesi, bibirnya menggeletar. Kamu semua nih siapa? Saya cuma nak masak." Farid menunjuk ke arah bungkusan serbuk putih itu dan berkata dengan tegas, "Kami telah mengawasi Puan sejak tadi. Hasil ujian mengesahkan ini adalah racun yang sangat kuat. Puan berhak untuk tidak berkata apa-apa, dan segala percakapan Puan akan direkodkan." Saya berdiri kaku seperti batu. Ibu yang selama ini saya hormati, kini ditahan di hadapan mata saya seperti seorang penjenayah. Dia memandang saya, matanya penuh ketakutan dan rayuan. Amir, dengar cakap Mak. Suaranya serak, tetapi saya hanya mampu mengundur. Kepala saya berpusing, saya tidak mempunyai kekuatan untuk berkata apa-apa lagi. Aina yang terjaga kerana bunyi bising, turun ke bawah dan terpaku melihat keadaan itu. Mak, kenapa nih?" jerit Aina sambil menangis. Ibu mula meraung, coba melepaskan diri dari pegangan polis. "Bukan Mak yang nak buat, Mak cuma..." Ibu tidak dapat menghabiskan ayatnya, hanya menangis tersak-esak. Farid memberi isyarat kepada rakannya untuk menahan ibu dan berpaling kepada saya. "Ini baru permulaan, Amir. Kami akan siasat sepenuhnya, tapi kebenaran dah mula terbongkar. Kau kena kuatkan hati." Saya terduduk di kerusi, memegang kepala saya dengan kedua-dua tangan. Seluruh rumah dipenuhi dengan raungan ibu, esakan Aina, dan bunyi degupan jantung saya yang seperti mahu pecah. Tidak pernah saya bayangkan akan berdepan dengan situasi seperti ini. Di satu pihak, istri yang hampir mati diracun setiap hari. Di pihak lain, ibu kandung saya, yang kini menjadi suspek utama. Kesakitan itu seakan-akan merobek-robek jantung saya. Selepas mengambil keterangan di tempat kejadian, polis membawa ibu ke balai untuk siasatan lanjut. Sebelum pergi, ibu berpaling memandang saya. Matanya penuh dengan keputusasaan. "Kau kena percaya Mak, nak, mata berniat nak mengapa-apakan istri kau." Kata-kata itu membuatkan hati saya semakin hancur. Saya hanya mampu memandang belakangnya dalam diam. Air mata saya hampir menitis, tetapi saya menahannya. Apabila pintu ditutup, rumah menjadi sunyi sepi. Aina terduduk di kerusi, berkata dengan suara serak, "Abang, saya tak nak percaya, tapi semuanya terlalu jelas." Saya memeluk istri saya. Walaupun hati saya hancur, saya berkata, "Abang pun tak nak percaya. Tapi ingat satu perkara, tak kira apapun kebenarannya, abang akan lindungi sayang orang yang paling penting bagi abang." Aina menyembamkan mukanya ke dada saya dan menangis semahu-mahunya. Malam itu, saya dan Aina tidak tidur, hanya bersandar antara satu sama lain. Kami memandang kegelapan di luar tingkap dalam diam, mendengar bunyi hujan yang turun. Hati kami terasa sangat berat. Saya tahu, mulai saat ini, keluarga kami telah berubah untuk selamanya. Keesokan paginya, Farid meminta saya datang ke balai untuk memberi keterangan. Dia memberitahu bahwa semasa siasatan, beberapa kesan racun juga ditemui pada bungkusan makanan lain yang ibu pernah kirimkan. Ia menjadi bukti yang mengukuhkan lagi syakwa sangka. Tetapi Farid tetap menasihati saya, "Jangan buat kesimpulan terburu-buru. Kadang-kadang, ada dalang lain yang mungkin mempergunakan ibu kau
Atau menyembunyikan racun itu dalam makanan yang dia beli? Semua kemungkinan masih ada, kata-kata Farid menyedarkan saya. Mungkin semua yang saya lihat ini adalah satu perangkap yang dirancang oleh seseorang untuk menjadikan ibu saya sebagai kambing hitam. Pikiran itu membuatkan saya rasa tidak boleh hanya berdiam diri. Sezalim manapun keputusannya, saya mesti mencari kebenaran yang terakhir. Malam itu, Aina duduk di sebelah saya dengan pandangan kosong. Dia berkata perlahan, "Abang, kalau betul mak dalangnya, saya tahu betapa sakitnya hati abang. Saya tak salahkan abang. Saya cuma harap semua ini cepat selesai, supaya kita boleh hidup tenang semula." Saya menggenggam tangannya erat dan menjawab seolah-olah berikrar, "Abang tak akan biarkan Sayang menderita lagi. Dan abang tak akan biarkan sesiapapun, walaupun ibu kita sendiri, menjadi mangsa dalam kebenaran yang kabur nih. Abang akan bongkarkannya, walau apa cara sekalipun." Satu keazaman baru telah tersemai di hati saya. Kebenaran di hadapan mata masih tersembunyi dalam kegelapan, dan saya tahu, jalan untuk mencari cahaya itu akan dipenuhi dengan kesakitan, tetapi saya tidak boleh berhenti. Keesokan paginya, saya menuju ke balai polis selepas dihubungi oleh Farid. Hati saya masih berkecamuk di antara kesakitan dan harapan. Saya hanya berharap apa yang saya saksikan semalam bukanlah kebenaran mutlak, dan masih ada sudut lain yang belum saya lihat. Apabila saya masuk ke pejabat Farid, dia sedang meneliti beberapa dokumen dengan wajah yang serius. Melihat saya, dia mengangguk. "Duduk, Amir. Ada sesuatu yang kau perlu dengar sekarang." Saya menjadi gemetar, tangan dan kaki saya terasa sejuk. Farid menghulurkan laporan keterangan awal ibu saya. Saya membaca setiap perkataan dengan teliti. Dalam laporannya, ibu saya konsisten menafikan bahwa dia tahu serbuk putih itu adalah racun. Dia mengaku memasukkannya ke dalam bekas sambal, tetapi dia mendakwa tidak tahu langsung ia adalah bahan berbahaya. Menurutnya, seorang kenalan lama sering datang ke rumah dan memberitahunya bahwa serbuk itu adalah sejenis obat herba untuk menguatkan badan Aina. Orang itu memberitahu bahwa Aina lemah karena auranya panas, dan obat itu perlu untuk menyeimbangkan tenaganya. Ibu saya percaya kata-kata itu dan hanya mengikut arahan, tidak pernah terfikir bahwa dia sedang dipergunakan. Saya tergamam membaca laporan itu. Pelbagai soalan berlegar di kepala saya. Siapa yang merancang perbuatan sejahat ini? Kenapa dia mendekati ibu saya? Apa tujuannya menanam kepercayaan bahwa itu adalah obat? Saya mengangkat muka memandang Farid dan bertanya dengan suara yang bergetar, "Boleh ke kita percaya cakap mak aku nih? Mungkin dia cuma nak lepaskan diri." Farid menyilangkan tangannya dan berkata dengan serius, "Kita tak boleh pastikan lagi, tapi pada pandangan aku, Makau nampaknya tak ada pengetahuan yang cukup untuk tahu itu racun. Yang mencurigakan ialah orang yang bagi serbuk tuh. Makau gambarkan dia sebagai seorang wanita pertengahan umur, kurus, dan bercakap dengan lohat utara. Dia muncul tiba-tiba dan cepat menghilangkan diri. Kau kenal sesiapa macam tuh? Saya menggelengkan kepala. Pikiran saya kosong. Siapa wanita itu? Kenapa dia menggunakan ibu mentua untuk mengapa-apakan menantunya sendiri? Pikiran bahwa ibu saya mungkin bukan dalang utama sedikit melegakan hati saya, tetapi pada masa yang sama, saya meremang. Ini bermakna dalang sebenar masih bebas di luar sana, masih mengancam kami, dan identitinya belum terbongkar. Farid menyambung, "Kami jumpa beberapa lagi bungkusan serbuk di almari rumah Makau. Hasil ujian mengesahkan semuanya adalah racun yang sama. Ini bukti wanita itu datang beberapa kali dan rancangannya sangat teliti. Sasarannya jelas, yaitu Aina. Persoalannya, kenapa dia?" Soalan Farid itu bagaikan pisau yang menusuk jantung saya. Kenapa Aina? Dia hanya seorang wanita biasa yang baik hati, tidak pernah bermusuh dengan sesiapa. Saya terduduk, coba mengimbas kembali. Aina bekerja sebagai kerani akaun di sebuah syarikat kecil. Selepas kerja, aktivitinya hanya di rumah, memasak dan menguruskan rumah tangga. Dia tidak mempunyai ramai kawan dan jarang bersosial. Adakah seseorang cemburu dengannya? Atau adakah rahasia lain yang saya tidak tahu? Saya keluar dari balai polis dengan hati yang berat. Apabila saya tiba di rumah, Aina sedang duduk di tepi tingkap, termenung jauh. Melihat saya, dia segera bangun dan bertanya, "Macam mana dengan Mak? Betul ke Mak yang?" Saya memegang tangannya yang sejuk, memandang tepat ke matanya dan berkata, "Bukan Mak yang sengaja nak mengapa-apakan Sayang. Dia dipergunakan. Ada seorang wanita yang tak dikenali bagi serbuk tu dan kata ia obat herba. Wanita tu yang bahaya." Aina kaku, bibirnya terketap. Wanita tak dikenali, tapi siapa? Saya tak pernah jumpa orang macam tu.
Saya memeluknya dan berkata perlahan, "Abang percaya sayang. Tapi kita kena coba ingat, ada tak sesiapa yang muncul dalam hidup kita baru-baru nih. Mungkin jiran, rakan sekerja, atau sesiapa yang kita terserempak." Aina menangis, menyembamkan mukanya ke bahu saya. Suaranya serak. "Abang, saya takut sangat. Setiap hari rasa macam duduk di tepi gaung. Ada orang nak bunuh saya, tapi saya tak tahu siapa. Saya rasa tak berdaya." Saya memegang bahunya yang terhinjut-hinjut. Merasakan getaran badannya, satu keazaman yang kuat timbul di hati saya. Saya tidak akan biarkan istri saya hidup dalam ketakutan lagi. Siapapun dalang di sebaliknya, saya pasti akan mencarinya. Keesokan harinya, saya dan Farid pergi semula ke hospital untuk berjumpa dengan dokter pakar yang pertama kali berbisik kepada saya. Dia menunjukkan rekod ujian terperinci kepada kami. Analisis ke atas jumlah racun di dalam badan Aina menunjukkan ia dimasukkan secara berterusan dalam kuantiti yang sedikit selama beberapa minggu. Tempo ini sepadan dengan masa Aina sering makan makanan yang dikirimkan oleh ibu saya atau ketika kami pulang ke kampung. Jika tidak dihentikan, kesehatan Aina akan merosot sepenuhnya dalam tempo sebulan. Mendengar itu, saya berpeluh sejuk. Selama ini, Aina berada di ambang maut tanpa kami sadari. Saya berpaling kepada Farid. Wajahnya juga serius. Dia mengangguk kecil. "Sekurang-kurangnya sekarang kau tahu apa yang perlu kau buat. Jaga istri kau, sementara kami cari dalang sebenar." Malam itu, saya menceritakan segalanya kepada Aina. Dia duduk terdiam untuk seketika, kemudian tiba-tiba teringat sesuatu. "Abang, beberapa bulan lepas, ada seorang kakak ni datang jumpa saya kat pejabat. Dia kata dia kawan sekolah menengah saya, tapi saya tak ingat dia. Tapi dia sangat peramah dan bagi saya sekotak biskut. Saya bawa balik, nak makan dengan abang tapi abang outstation, jadi saya makan sorang. Lepas tu, saya mula rasa kerap letih. Mungkin ke dia orangnya?" Mendengar itu bulu roma saya menegak. Saya teringat, sejak dari tempo itulah Aina mula mengadu pening, susah tidur, dan kesehatannya merosot. Saya memegang tangannya dan bertanya dengan cemas, "Sayang, ingat muka dia? Boleh gambarkan pada abang dan Farid?" Aina mengangguk. Matanya penuh ketakutan. "Ingat, badannya kurus, rambut pendek, dan macam yang mak cakap, dia cakap lohat utara." Saya dan Farid saling berpandangan. Mata kami penuh dengan ketegangan. Semuanya jelas. Petunjuk-petunjuk mula bercantum. Wanita misteri itu bukan sahaja mendekati Aina, tetapi juga menggunakan ibu saya untuk menyerang berkali-kali. Ini membuktikan matlamatnya bukan sekadar serangan sekali, tetapi satu konspirasi yang berpanjangan dan kejam. Malam itu, saya tidak dapat tidur. Saya duduk di sebelah Aina, memandang wajahnya yang cengkung di bawah cahaya lampu tidur. Pelbagai perasaan bergelora di hati saya, kasihan terhadap istri saya, sakit hati untuk ibu yang terheret dalam kancah ini, dan kemarahan terhadap dalang di sebaliknya. Saya berbisik, "Abang janji, abang tak akan biarkan sayang hidup dalam ketakutan lagi. Tak kira dimanapun perempuan tu bersembunyi, abang pasti akan cari dia." Saya tahu, pertarungan sebenar baru sahaja bermula. Selepas mendengar cerita Aina tentang wanita misteri yang memberinya biskut, saya berasa seperti duduk di atas bara. Cebisan-cebisan teka-teki kini mula membentuk satu gambaran yang jelas. Dari serbuk putih di dalam bekas sambal ibu, hinggalah kepada butiran tentang wanita yang mengaku sebagai kawan lama Aina, semuanya menunjuk ke arah yang sama. Seseorang yang tidak dikenali sedang merancang dengan teliti, langkah demi langkah, untuk menjatuhkan istri saya. Keesokan paginya, saya berjumpa dengan Farid dan memberitahunya tentang perkembangan ini. Dia mendengar dengan teliti, wajahnya menjadi semakin serius. Apabila saya selesai bercerita, dia mengetuk jarinya di atas meja. "Aku faham. Gambaran Aina dan Makau sepadan sepenuhnya, badan kurus, rambut pendek, lohat utara. Wanita ini bukan muncul secara kebetulan, dia mendekati kedua-dua istri dan ibu kau. Ini bukti ada rancangan yang jelas." Saya menelan liur. Darah saya terasa sejuk. Farid menyambung, "Kita akan minta Aina bekerja sama untuk menghasilkan lakaran wajah foto fit. Kalau kita ada wajahnya, lebih mudah untuk mencari petunjuk." Petang itu, di sebuah bilik yang sunyi, Aina duduk di hadapan seorang pelukis forensik. Dia memejamkan mata, coba mengingati setiap butiran, wajah yang cengkung, mata yang tajam, kulit yang gelap, dan suara yang sedikit serak. Satu persatu ciri-ciri itu dilakarkan. Akhirnya, lakaran wajah itu siap dan diletakkan di hadapan saya. Saya tergama melihatnya. Wajah itu asing,
tetapi terasa seperti pernah dilihat. Saya coba menggali ingatan saya, dan tiba-tiba teringat. Beberapa tahun lalu, di majelis perkawinan seorang saudara jauh, saya pernah melihat seorang wanita yang sangat mirip dengan lakaran ini. Ketika itu, dia hanya bergaul di celah-celah orang ramai, tidak bercakap dengan sesiapa, hanya memandang senyap ke arah keluarga kami. Saya memberitahu Farid tentang perkara ini, dan dia segera membuat semakan. Tidak lama kemudian, dia kembali dengan maklumat yang mengejutkan saya. Nama wanita Nisalmah. Dia ada rekod jenayah lampau berkaitan penipuan dan kes keracunan. Tapi yang lebih penting, dari rekod, dia nampaknya ada kaitan dengan arwah ayah kau. Saya kaku di tempat saya berdiri. Ayah saya sudah meninggal dunia beberapa tahun lalu. Dia seorang yang tegas dan sangat sayangkan istri dan anak-anak. Bagaimana mungkin dia terlibat dengan wanita berbahaya seperti itu? Saya tergagap-gagap, tak mungkin. Ayah aku tak mungkin ada kaitan dengan orang macam tuh. Farid memandang saya dengan tegas. Aku tahu sukar untuk kau terima, tapi kebenaran kadang-kadang memang kejam. Menurut rekod, Salma pernah tinggal di kampung yang sama dengan keluarga kau, malah ada kabar angin mengatakan dia pernah ada hubungan dengan ayah kau. Mungkin itu sebabnya dia mengancam Aina sekarang. Kau kena bersedia. Semua ini mungkin tak semudah yang kau sangka. Saya terduduk di kerusi karena terkejut. Kepala saya berpusing. Jika benar ada sejarah hitam ini, adakah musuh keluarga kami sedang coba membalas dendam melalui Aina? Kemarahan, kesakitan, dan keraguan melanda hati saya seperti ombak. Apabila saya pulang, sebelum sempat saya berkata apa-apa, Aina berlari mendapatkan saya dengan cemas. Abang pergi mana seharian nih? Ada berita baru ke? Melihat wajahnya yang cengkung, saya tidak dapat menahan air mata. Saya memeluknya dan berkata dengan suara serak, "Maafkan abang. Abang baru tahu sesuatu tentang arwah ayah. Belum pasti lagi, tapi abang janji akan siasat sampai dapat. Jangan takut, ya." Aina terdiam seketika, kemudian memeluk saya erat. Bahunya terhinjut-hinjut. Dia tidak bertanya lebih lanjut, hanya berbisik, "Saya percaya pada abang. Selagi abang ada, saya tak takut apa-apa." Malam itu, saya duduk sendirian di balkoni, merokok. Tangan saya begitu menggeletar sehingga puntung rokok jatuh. Saya teringat arwah ayah. Saya teringat bagaimana dia bekerja keras membanting tulang untuk memberi kami makan dan pelajaran. Dalam ingatan saya, ayah adalah seorang yang sempurna. Tetapi jika kata-kata Farid benar, maka hantu dari masa lampau sedang menghantui generasi seterusnya, dan istri saya yang menanggung deritanya. Saya memandang ke langit, air mata saya mengalir. Ayah, kalau betul ayah pernah buat silap dulu, kenapa kami dan Aina yang kena tanggung akibatnya? Keesokan harinya, Farid memberitahu bahwa mereka telah mengenal pasti lokasi yang sering dikunjungi oleh Salma, sebuah rumah sewa di pinggir bandar. Lewat petang, Farid menelepon saya. "Esok kami akan buat serbuan. Kau tak perlu ikut, tapi aku tahu kau nak ada di sana. Kalau kau datang, pastikan kau bertenang." Saya mengangguk. Api kemarahan membara di dalam hati saya. Ini mungkin kali pertama saya akan bersemuka dengan orang yang hampir membunuh istri saya. Malam itu, saya memeluk Aina lama. Dia bertanya perlahan, "Abang nak pergi tempat bahaya ke?" Saya memaksa senyuman. "Pergi dengan Farid J? Tak ada apa-apa. Sayang rehatlah. Jangan risau." Aina memegang tangan saya. Matanya bersinar. "Jaga diri, Bang. Saya tak nak apa-apa. Cukup abang selamat." Leher saya terasa sebak, saya hanya mampu mengangguk. Keesokan paginya, saya bersama Farid dan rakan-rakannya menuju ke rumah di pinggir bandar itu. Kami bersembunyi di dalam kereta, memerhati. Menjelang tengah hari, satu susuk tubuh kurus, berambut pendek, dan berpakaian gelap keluar dari pintu pagar. Saya terus mengenalinya. Wajah dalam lakaran, wanita dari ingatan saya di majelis perkawinan itu. Jantung saya terasa seperti diremas, tangan saya digenggam erat. Itulah Salma. Farid memberi isyarat untuk bertenang. Kami memerhatikannya pergi ke pasar dan membeli pelbagai barangan runcit. Apabila dia kembali, pasukan polis menyerbu masuk dan menahannya. Di dalam bagnya, polis menemui beberapa bungkusan kecil serbuk. Ada yang masih tertutup, ada yang sudah dibuka. Semuanya adalah jenis racun yang sama seperti yang dikesan di dalam badan Aina. Salma ditahan, tetapi matanya tajam, dan di bibirnya terukir senyuman sinis. Dia memandang sekeliling, kemudian matanya berhenti pada saya, dan dia ketawa perlahan. "Akhirnya kau muncul juga, ya."
anak jantan dia. Mendengar itu, seluruh badan saya menggigil. Dia mengenali saya dan menyebut tentang ayah saya dengan nada penuh kebencian. Saya melangkah ke hadapan, mata saya membara. Kenapa kau buat semua ini? Kenapa kau aniaya istri aku? Salmah ketawa terbahak-bahak. Suaranya penuh dengan ejekan. Kau buat-buat tak tahu? Ayah kau tinggalkan aku dulu, aku dah bersumpah akan buat keluarga kau bayar harganya. Istri kau tuh cuma menanggung derita bagi pihak kau. Adil, kan? Kata-kata itu bagaikan petir yang menyambar saya. Segala-galanya runtuh di hadapan mata saya. Ayah yang selama ini saya sanjungi, rupa-rupanya pernah meninggalkan luka yang dalam pada wanita lain. Dan kini, istri saya yang terpaksa menanggung akibatnya. Saya kaku, hanya air mata yang terus mengalir. Polis membawa Salmah pergi, tetapi kata-katanya terus menghantui saya setiap saat. Keluarga kau mesti bayar harganya. Saya pulang dengan hati yang dilanda badai. Saya tahu, ini hanyalah permulaan kepada kebenaran kejam yang bakal terbongkar. Wajah Salmah ketika ditahan polis menghantui saya sepanjang malam. Kata-katanya bagaikan pisau yang terbenam di jantung saya. Ayah kau tinggalkan aku, keluarga kau mesti bayar harganya. Saya berbaring di atas katil, merenung siling dengan pandangan kosong. Di sebelah saya, Aina akhirnya dapat tidur selepas beberapa hari hidup dalam ketegangan, tetapi dahinya masih berkerut dan wajahnya yang cengkung jelas kelihatan letih. Saya memandangnya dengan penuh belas kasihan. Orang yang sepatutnya dilindungi dan disayangi, kini terpaksa menanggung dendam masa lalu yang tiada kaitan dengannya. Keesokan paginya, saya berjumpa Farid. Dia menolak satu fail tebal ke arah saya dan berkata dengan serius, "Ini maklumat tentang Salmah. Tapi yang lebih penting, kami jumpa beberapa petunjuk tentang arwah ayah kau." Jantung saya berdegup kencang. Dengan tangan yang terketar-ketar, saya membuka file itu. Setiap helaian yang saya selak terasa seperti garam yang ditabur di atas luka. Kira-kira 30 tahun yang lalu, ayah saya, yang ketika itu seorang kaki tangan kerajaan tempatan, pernah menjalin hubungan dengan Salmah. Mereka tidak berkahwin, tetapi dia telah mengandung. Menurut rekod, dia mengalami keguguran selepas satu pertengkaran hebat. Sejak itu, dia menyimpan dendam dan menganggap keluarga ayah saya telah merosakkan hidupnya. Saya membaca file itu dengan penuh kejutan, air mata saya menitis. Dalam ingatan saya, ayah adalah seorang yang menjadi contoh, sayangkan istri dan anak-anak, tidak pernah meninggikan suara. Tetapi di sebalik semua itu, dia telah meninggalkan parut yang tidak terpadam dalam hidup wanita lain. Saya menggenggam file itu, leher saya terasa sebak. Kenapa? Kenapa ayah buat macam nih? Sampai sekarang istri saya yang kena tanggung deritanya? Farid menepuk bahu saya dan berkata perlahan, "Tiada siapa yang mahu perkara ini berlaku, Amir. Tapi kebenaran tetap kebenaran. Apa yang perlu kau buat sekarang bukan menyalahkan arwah ayah kau, tapi fikirkan bagaimana nak lindungi istri dan keluarga kau sekarang." Saya mengangguk, tetapi hati saya dilanda badai. Saya tidak tahu bagaimana mahu berhadapan dengan Aina apabila kebenaran kejam ini terbongkar. Apabila saya pulang, Aina sedang melipat selimut, dia memandang saya dengan penuh harapan. "Jumpa Farid ke? Ada berita baru?" Saya berasa serba salah, seperti seorang anak yang rahasianya terbongkar. Akhirnya, saya mendudukkan Aina di kerusi dan menggenggam tangannya erat. "Abang kena beritahu sayang sesuatu, mungkin berat untuk sayang dengar. Wanita tu, Salmah, dia bukan datang secara kebetulan. Dia pernah ada hubungan dengan arwah ayah abang. Beberapa tahun dulu, dia kehilangan anak dalam satu insiden, dan sejak itu dia berdendam dengan keluarga kita. Sayang jadi sasaran dia untuk lepaskan dendam." Mendengar itu, Aina tergamam. Matanya terbeliak, bibirnya menggeletar. "Arwah ayah, orang yang saya panggil ayah tuh?" Suaranya serak, air matanya mula mengalir. Saya tak tahu nak cakap apa. Saya kesiankan abang, tapi saya juga takut. Saya rasa macam orang luar yang terperangkap dalam dendam yang tiada kaitan dengan saya. Aina menutup mukanya dengan kedua-dua tangan dan teresak-esak. Saya memeluknya, leher saya terasa sebak. "Maafkan abang. Sayang tak salah apa-apa. Kalau ada yang salah, itu kesilapan orang yang dah tiada. Abang bersumpah, abang tak akan biarkan sesiapapun sakiti sayang lagi. Sayang istri abang, keluarga abang, apapun masa lalu, hakikat itu tak akan berubah." Aina menangis teresak-esak di bahu saya. Kata-kata saya mungkin tidak dapat menghapuskan kebimbangannya serta-merta, tetapi sekurang-kurangnya dia bersandar di bahu saya dan menerima pelukan saya.
Beberapa hari berikutnya, polis terus mengambil keterangan daripada Salmah. Dia mengakui segalanya, matanya masih membara dengan kebencian. Aku hilang anak sebab ayah kau. Sepanjang hidup aku hidup dalam kegelapan, dipandang serong oleh orang. Aku dah bersumpah akan buat keluarga dia rasa sakit macam yang aku rasa. Mendengar kata-katanya melalui laporan, saya merasakan kemarahan dan simpati pada masa yang sama. Di satu pihak, saya marah dengan kekejamannya terhadap Aina. Tetapi jauh di sudut hati, saya juga berasa kasihan. Seorang wanita yang kehilangan segalanya, hidup berpuluh-puluh tahun dalam dendam, dan akhirnya menjadi raksasa dalam kegelapan. Suatu petang, saya pulang ke kampung dan pergi ke rumah lama arwah ayah. Di dalam sebuah kotak kayu yang ditinggalkan oleh ibu, saya secara tidak sengaja menemui sepucuk surat lama. Tulisan tangannya bergetar, dengan tanda tangan Salmah. Dalam surat itu, dia menyalahkan ayah karena meninggalkannya, dan merayu agar anak yang tidak sempat dilahirkan itu diakui. Saya membaca surat itu dengan tangan yang menggeletar, air mata saya jatuh di atas tulisan yang telah pudar. Masa lalu itu bukan rekaan. Ayah saya telah membawa rahasia itu ke kubur, tetapi dia jelas bersalah. Apabila saya kembali, Aina terdiam melihat surat di tangan saya. Dia membacanya, dan air matanya mengalir. Dia memegang tangan saya dan berkata perlahan, "Abang, sekarang saya faham. Ini bukan salah abang, bukan salah saya. Ini macam karma dari kehidupan lampau. Tapi saya takut, adakah perempuan tuh akan berhenti setakat nih? Atau dendam nih akan ikut kita seumur hidup?" Saya memeluknya erat seolah-olah tidak mahu melepaskannya. "Abang tak akan biarkan Sayang menderita lagi. Dia dah ditangkap. Biar undang-undang yang menghukumnya. Kita kena kuat dan teruskan hidup, ya?" Malam itu, selepas Aina tidur, saya duduk sendirian di ruang tamu. Di atas meja, terdapat surat lama Salmah dan gambar arwah ayah. Saya memandang wajah tegas ayah dalam gambar itu dan berkata dengan suara serak, Ayah tinggalkan beban yang sangat berat untuk Amir. Amir tak salahkan ayah, tapi sakitnya terlalu dalam. Sebab kesilapan ayah, istri Amir hampir mati. Macam mana Amir nak tebus semua nih?" Air mata saya membasahi gambar itu. Saya menunduk seperti anak kecil. Keesokan harinya, Farid datang dan memberitahu bahwa Salmah akan didakwa. "Tapi kau kena bersedia." Dia langsung tak menyesal. Dalam keterangannya, dia ada sebut tentang orang lain. "Mungkin ada orang yang bantu dia dekati keluarga kau." Saya terkejut, jantung saya terasa seperti diremas semula. Jadi, semuanya belum berakhir? Mungkin ada bayangan lain di belakang Salmah? Saya terduduk di kerusi. Saya berasa seperti terperangkap dalam sebuah pusaran tanpa jalan keluar. Tetapi melihat Aina keluar dari bilik, wajahnya pucat tetapi masih memandang saya dengan penuh kepercayaan, saya tahu saya tidak boleh rebah. Saya memegang tangannya perlahan dan berbisik, "Abang akan teruskan sampai ke akhirnya. Walaupun kebenarannya lebih menyakitkan dari ini, selagi Sayang ada di sisi abang, abang boleh hadapinya." Satu keazaman yang membara telah tersemai di hati saya. Sekelam manapun kegelapan di hadapan, saya mesti sampai ke penghujung kebenaran. Apabila Farid memberitahu bahwa Salmah menyebut tentang orang lain dalam keterangannya, saya kaku. Selama ini, saya pikir semuanya berpunca daripada dendam pribadi antara dia dan arwah ayah. Tetapi jika ada dalang lain, konspirasi ini bukan sekadar dendam pribadi. Saya memandang Farid dan bertanya dengan suara pecah, "Beritahu aku lebih lanjut. Siapa orang tuh?" Farid membuka file dan menunjuk ke satu bahagian transkrip rakaman. Suara Salmah serak tetapi jelas, "Bukan aku seorang. Ada orang yang tolong aku dekati keluarga dia, sampaikan berita, malah ajar aku cara nak buat tanpa dikesan. Orang tuh pun benci menantu rumah tuh sama macam aku." Mendengar kata-kata itu, saya meremang, jantung saya berdegup seperti gendang. Benci menantu, serta-merta bayangan ibu saya muncul di kepala. Tetapi ibu hanya dipergunakan, tak mungkin ada orang lain lagi? Farid mengetuk meja dan berkata dengan tegas, "Kami syak orang itu adalah salah seorang ahli keluarga kau atau seseorang yang sangat rapat. Hanya dengan cara itu dia boleh terus mendekati Aina." Leher saya terasa sebak, hati saya dilanda badai. Bayangan hitam itu bukan sahaja Salmah, ia telah menyusup masuk ke dalam keluarga saya sendiri. Malam itu, saya pulang dengan hati yang berat seperti batu. Aina yang sedang duduk di ruang tamu, memandang saya dengan wajah pucat dan bertanya, "Ada apa-apa ke, Bang?" Saya mahu menyembunyikannya,
tetapi saya mengubah pikiran. Tidak boleh ada rahasia lagi di antara kami. Saya duduk di sebelahnya dan memegang tangannya. Salmah bukan buat semua nih seorang diri. Ada orang lain yang tolong dia dari belakang, malah ajar dia cara nak mengapa-apakan sayang. Orang tuh mungkin sangat rapat dengan kita. Mendengar itu, Aina menggigil, matanya terbeliak ketakutan. Apa abang cakap nih? Orang rapat dengan kita? Jangan-jangan ahli keluarga kita? Saya memeluknya dan berbisik, abang pun tak pasti lagi. Tapi kita kena berhati-hati. Jangan risau, abang dan polis pasti akan cari dia. Aina menyembamkan mukanya ke bahu saya dan teresak-esak. Saya dah tak larat, bang. Saya rasa semua orang macam nak bunuh saya. Malam itu, saya tidak dapat tidur. Mendengar nafas Aina yang bergetar, hati saya terasa seperti dihiris. Saya tahu Aina sedang mengalami trauma yang teruk, dan tanggung jawab saya bukan sahaja untuk membongkar kebenaran, tetapi juga untuk menjadi tiang kekuatannya agar dia mempunyai semangat untuk hidup. Keesokan harinya, Farid memanggil saya ke balai. Dia memberitahu bahwa dari rekod panggilan rahasia Salmah, mereka menemui suara seorang wanita lain. Kualitinya tidak bagus, tetapi analisis mendapati suara itu mempunyai beberapa persamaan dengan suara seorang kenalan Aina. Farid memandang saya seolah-olah menguji. Aina ada sesiapa yang dia pernah bergaduh teruk tak, terutamanya dari pihak keluarga kau. Saya menelan liur, leher saya terasa sebak. Wajah ipar dan sepupu melintas di pikiran saya, tetapi yang paling kuat muncul masih ibu saya. Ibu pernah memarahi Aina berkali-kali, malah pernah berkata dia tidak mahu melihat muka menantunya itu. Saya berkata dengan suara yang bergetar, ada. Mungkin. Ma aku. Tapi aku masih tak boleh percaya. Tak boleh. Farid mengeluh. Aku faham perasaan kau, tapi kita kena bercakap berdasarkan bukti. Kami akan pasang pengawasan dan coba rakam suaranya. Kalau betul dia terlibat, ia akan terbongkar. Apabila saya pulang, saya melihat ibu. Dia telah dibebaskan sementara karena bukti tidak mencukupi. Dia duduk di dalam bilik, matanya cengkung dan wajahnya lesu. Apabila saya masuk, dia memandang saya dengan mata yang kemerahan. Amir, mak bersumpah mak tak berniat nak mengapa-apakan istri kau. Mak cuma tertipu. Tapi ada orang yang selalu datang dan berbisik di telinga mak. Dia kata Aina tuh panas, akan bawa sial pada keluarga. Mak bodoh sebab percaya cakap dia. Saya kaku. Jadi, memang ada bayangan lain yang menanam kata-kata jahat di dalam kepala ibu saya. Saya bertanya dengan suara serak, siapa orang tuh? Mak kenal? Ibu menunduk dan berkata dengan suara terketar-ketar, seorang bomoh yang mak kenal dari jiran. Nama dia Mak Esah. Dia yang suruh mak buat itu ini, dan dia juga yang kenalkan mak pada Salmah. Saya tergamam. Dalang yang bersembunyi di sebalik kegelapan ini tidak lain, dan tidak bukan adalah seorang bomoh yang menggunakan kepercayaan karut ibu saya untuk menjatuhkan keluarga kami. Semuanya mula menjadi jelas. Salmah adalah pelakunya, manakala Mak Esah adalah dalang yang mengawal dari jauh, menanam kata-kata beracun untuk mendorong orang lain bertindak. Malam itu, saya menceritakan segalanya kepada Aina. Dia menangis selepas mendengarnya. Hanya karena kata-kata seorang bomoh, mak sanggup buat macam tuh? Apa salah saya sampai dibenci macam ni sekali? Saya memeluknya dan berkata dengan penuh kesakitan, sayang tak salah apa-apa. Yang salah ialah dendam dan kebodohan dalam hati manusia. Tapi percayalah pada abang. Abang akan siasat sampai ke akhirnya dan bongkar semua kebenaran. Sayang kena hidup, untuk abang, untuk kita. Malam itu, saya menelepon Farid dan berkata dengan suara pecah, dalangnya seorang bomoh bernama Mak Esah. Mak aku yang beritahu, kita kena siasat dia segera. Kalau tidak Aina akan terus dalam bahaya. Farid menjawab dengan tegas, baik, Amir. Aku akan mulakan siasatan serta merta. Saya meletakkan telepon dan memandang Aina yang sedang tidur. Di bawah cahaya lampu yang malap, wajahnya kelihatan cengkung, tetapi dia kelihatan tenang dalam pelukan saya. Saya mengucup lembut rambutnya dan berjanji dalam hati. Sekelam manapun kegelapan, aku akan menjadi api yang melindungimu. Saya tahu. Pertempuran terakhir untuk membongkar kebenaran sudah sangat hampir. Keesokan paginya, Farid menelepon. Suaranya tegas. Kami dah jejak bomoh bernama Mak Esah tuh. Dia tinggal di sebuah rumah kecil di pinggir bandar, mencari rezeki dengan menilik nasib orang. Hari ini kami akan serbu. Kau nak ikut? Mungkin ini peluang kau untuk dengar sendiri kebenaran dari mulut dia. Saya terdiam seketika. Jantung saya berdegup kencang.
Kemarahan dan getaran melanda saya pada masa yang sama. Selama beberapa bulan ini, saya hidup di bawah bayang-bayang ketakutan, melihat istri saya semakin lemah dari hari ke hari. Kini, akhirnya dalang di sebaliknya akan muncul. Saya mengangguk dengan tegas. Suara saya keras. Bawa aku sekali. Aku nak tengok dengan mata aku sendiri, dengar dengan telinga aku sendiri. Pada waktu petang, saya bersama Farid dan beberapa orang rakannya tiba di rumah itu. Ia sebuah rumah setingkat yang usang. Di hadapan pintunya tergantung papan kayu bertulis, "Tilikan nasib, buang sial." Dari dalam, terbau asap kemenyan yang samar-samar, bercampur dengan bunyi seseorang membaca mantra. Apabila saya melangkah masuk, saya melihat seorang wanita dalam lingkungan pertengahan 50-an. Badannya kurus, rambutnya yang beruban diikat kemas ke belakang, dan matanya sangat tajam. Itulah Mak Esah. Dia memandang kami, terkejut seketika, kemudian tersenyum nipis. Datang nak tengok nasib? Atau nak selesaikan dendam lama? Farid melangkah ke hadapan, menunjukkan kad kuasanya dan berkata dengan tegas, "Kami dari pihak polis, Puan. Puan perlu ikut kami untuk disiasat berkaitan kes keracunan. Puan tahu apa yang Puan dah buat, kan?" Wajahnya berubah seketika, tetapi cepat-cepat kembali tenang. Dia mengangkat bibirnya dan berkata, "Aku cuma cakap apa yang orang nak dengar. Salah orang yang bodoh percaya. Kenapa salahkan aku?" Mendengar itu, darah saya mendidih. Saya melangkah ke hadapan dan berkata dengan suara yang bergetar tetapi tertahan, "Kau yang hasut Mak aku. Kau gunakan kepercayaan karut dia untuk aniaya istri aku. Kau berkomplot dengan Salmah untuk letak racun dalam makanan dia. Jangan coba nak lepas tangan." Mak Esah memandang saya, matanya yang dalam itu tersenyum sinis. "Jadi kau ni anak jantan dia, tengok muka pun dah tahu. Kau ingat kau tak bersalah? Ayah kau yang tanam benih dendam, aku cuma jalankan takdir Tuhan. Istri kau tuh cuma tanggung nasib dia sendiri." Seluruh badan saya menggigil, tangan saya digenggam erat sehingga berdarah. "Jangan guna takdir untuk halalkan kejahatan kau, istri aku tak salah apa-apa. Walaupun ayah aku bersalah, itu tak bagi kau hak untuk balas dendam pada orang yang tak bersalah," jerit saya dengan penuh kemarahan. Farid meletakkan tangannya di bahu saya, memberi isyarat untuk bertenang, kemudian berkata kepada Mak Esah, "Beritahu kami kenapa Puan sasarkan Puan Aina, dan bagaimana Puan berhubung dengan Salmah." Mak Esah tersenyum sinis, suaranya seperti ular. "Salmah datang jumpa aku, meratap pasal anak dia yang tak sempat lahir. Aku tengok nasib dia memang dah terikat dengan darah keluarga kau. Aku cuma tunjukkan jalan yang patut dia ikut. Pada Makau pula, aku cakap menantu dia tuh panas. Kalau tak dibuang, seluruh keluarga akan hancur. Dia percaya, dia ikut cakap aku. Aku tak perlu buat banyak, cukup tanam satu benih syakwa sangka. Letak racun tuh kerja Salmah." Saya meremang mendengar kata-katanya. Segalanya bermula dari bisikan jahat itu. Ibu saya, yang sememangnya percaya pada tilikan nasib, perlahan-lahan termakan hasutannya dan akhirnya menjadi alat di tangannya. Saya memandang Mak Esah dengan penuh kebencian, mahu menerkamnya, tetapi kaki saya terpaku di lantai. Saya hanya mampu berkata dengan suara serak, "Pernah kau pikir akibatnya? Istri aku hampir mati, keluarga aku hancur. Apa yang kau dapat dari semua ni?" Mak Esah memandang saya, matanya langsung tidak menunjukkan sebarang perasaan. Dia berkata dengan selamba, "Apa aku dapat? Kepuasan. Ayah kau yang tanam benih kejahatan dulu, jadi anak-anak dia yang patut bayar harganya. Aku cuma jalankan hukum karma." Saya ketawa pahit, air mata saya mengalir. "Karma tak pernah benarkan orang tak bersalah dibunuh. Kau cuma biarkan kebencian dan jadikan diri kau syaitan. Kalau betul Tuhan itu ada, orang yang patut dihukum ialah kau." Farid memberi isyarat, dan dua orang rakannya segera melangkah ke hadapan dan membacakan waran tangkap. Mak Esah tersenyum sinis, tidak melawan, hanya menggumam, "Tunggulah. Api dendam tak akan pernah padam. Istri kau tuh lambat laun akan bayar hutang dia." Kata-katanya bagaikan pisau terakhir yang menusuk jantung saya. Ketika dia dibawa pergi, saya kaku di tempat saya berdiri. Seluruh tenaga saya seakan-akan hilang. Saya berasa seperti telah melepaskan satu beban yang berat, tetapi pada masa yang sama, satu luka baru telah tercipta. Farid meletakkan tangannya di bahu saya dan berkata perlahan, "Semuanya dah terbongkar, Amir, tapi kau kena kuat. Dampingi Aina, bantu dia lalui semua ni." Saya mengangguk, menelan air mata. Dalam perjalanan pulang, saya tidak dapat melupakan wajah Mak Esah yang tenang dan jahat itu. Saya berasa kasihan kepada ibu saya.
seorang wanita tua yang terjerumus ke dalam jenayah karena kepercayaan buta. Saya berasa kasihan kepada Aina. Seorang wanita yang baik hati terpaksa menanggung dosa masa lalu orang lain. Dan saya berasa diri saya sangat lemah dan tidak berdaya karena tidak dapat melindungi istri saya sejak awal lagi. Apabila saya tiba di rumah, Aina berlari mendapatkan saya dengan cemas. Saya memeluknya erat dan berkata dengan suara serak, semuanya dah terbongkar. Dalangnya seorang bomoh bernama Mak Esah, dia yang pergunakan Mak untuk rancang semua nih, dia pun dah ditangkap, sayang dah tak perlu takut lagi. Aina terdiam seketika, kemudian meraung. Dia menyembamkan mukanya ke dada saya dan menangis semahu-mahunya. Abang, kenapa kita kena lalui semua nih? Saya penat sangat, saya cuma nak keluarga yang biasa dan tenang. Saya memeluknya erat, mata saya juga basah. Abang tahu. Abang minta maaf sebab biarkan sayang lalui penderitaan yang begitu banyak. Tapi mulai sekarang, semuanya akan berbeza. Abang akan bawa sayang keluar dari kegelapan ini. Malam itu, buat pertama kalinya dalam beberapa minggu, saya dan Aina dapat tidur dengan nyenyak. Tetapi di dalam mimpi saya masih mendengar senyuman sinis Mak Esah dan kata-katanya yang penuh dendam, api dendam tak akan pernah padam. Saya tahu, pertempuran ini belum berakhir sepenuhnya. Mak Esah telah ditangkap, tetapi luka di hati kami semua masih ada. Dan saya tahu, bab terakhir cerita ini adalah bagaimana saya dan Aina akan bangkit bersama dari kehancuran ini dan mencari cahaya kami sendiri. Beberapa hari selepas penangkapan Mak Esah, rumah kecil kami perlahan-lahan kembali tenang. Tiada lagi langkah kaki yang mencurigakan, tiada lagi pandangan syak wasangka, tetapi hati kami masih belum tenteram sepenuhnya. Setiap kali melihat Aina coba untuk tersenyum, tetapi matanya masih menyimpan keletihan yang mendalam, hati saya pedih. Mimpi ngeri yang berbulan-bulan lamanya telah meninggalkan parut yang dalam dan sukar untuk sembuh di hatinya. Suatu petang, saya membawa Aina ke hospital sekali lagi. Dokter melihat keputusan ujian dan menghela nafas lega. Syukurlah, kandungan bahan toksik dalam badannya semakin berkurangan. Tiada kerusakan serius pada hati dan buah pinggang. Dengan rehat yang cukup, pemakanan yang baik, dan ketenangan pikiran, dia akan pulih. Mendengar kata-kata dokter, saya berasa seperti telah melepaskan satu beban yang sangat berat. Saya menggenggam tangan Aina erat dan berbisik, dengar tuh, sayang. Sayang akan sihat semula. Tiada apa lagi yang boleh mengancam sayang. Aina memandang saya, matanya kemerahan, dan mengangguk kecil. Keluar dari hospital, kami berjalan-jalan seketika. Angin petang bertiup sepoi-sepoi bahasa, daun-daun pokok berdesir seolah-olah berbisik. Aina tiba-tiba berhenti dan memandang ke langit. Abang, saya dah tak berdendam dengan sesiapa. Saya cuma harap lepas nih kita dapat hidup dengan tenang. Miskin pun tak apa. Saya dah penat dengan kebencian. Saya memeluknya dan menyembamkan muka saya ke rambutnya. Abang pun sama. Abang dah faham sekarang. Dendam hanya akan melahirkan dendam yang lain. Kita kena hidup untuk hari ini dan masa depan. Apabila kami pulang, saya memutuskan untuk membakar colok di hadapan gambar arwah ayah. Memandang potretnya, hati saya bercampur baur. Saya berbisik, ayah, Amir dah tahu kebenarannya. Amir tak salahkan ayah. Tapi ayah tinggalkan luka yang sangat besar. Sebab ayah, istri Amir menderita. Amir akan hidup dengan baik. Amir akan jaga Aina sampai akhir hayat. Harap ayah di sana faham dan lindungi keluarga kami. Asap colok itu naik perlahan, seolah-olah satu jawaban yang tenang. Ibu saya menjadi sangat lemah selepas melalui semua ini. Dia hanya duduk diam di dalam bilik, rambutnya semakin banyak yang putih, dan matanya penuh dengan kesedihan. Suatu petang, dia memanggil saya dan Aina, dan berkata dengan suara terketar-ketar, "Anak-anakku, Mak minta maaf. Sebab kepercayaan karut, Mak termakan hasutan orang jahat sampai hampir mengapa-apakan menantu Mak sendiri. Mak menyesal sangat. Setiap malam Mak mimpi ngeri. Aina, boleh kamu maafkan Mak?" Sampai di situ, ibu meraung. Aina memegang tangan ibu. Air matanya juga mengalir. "Mak, saya tak salahkan Mak. Saya tahu Mak dipergunakan orang. Cuma lepas nih, percayalah pada keluarga kita, jangan percaya pada perkara-perkara karut lagi. Saya tetap menantu Mak, dan saya nak jaga Mak sampai bila-bila." Mendengar itu, ibu memeluk Aina erat-erat, dan mereka berdua menangis. Melihat adegan itu, leher saya terasa sebak. Pada saat itu,
Saya merasakan retak yang saya pikir tidak akan pernah sembuh, perlahan-lahan mula bercantum semula dengan kasih sayang. Perbicaraan Salmah dan Mak Esah diadakan. Salmah dijatuhkan hukuman berat atas cobaan membunuh dengan sengaja, manakala Mak Esah didapati bersalah atas tuduhan bersubahat dan menipu. Di mahkamah, saya berdiri, memandang mereka tepat dan berkata dengan suara yang bergetar tetapi jelas, "Saya tidak lagi berdendam. Saya cuma harap kamu berdua sadar bahwa dendam tidak akan pernah membawa ketenangan. Hanya dengan melepaskan dendam, kamu akan menemui kedamaian. Istri saya telah banyak menderita, tetapi kami masih mempunyai satu sama lain. Itu adalah sesuatu yang kamu tidak akan pernah dapat rampas." Salma diam, matanya masih kabur, manakala Mak Esah hanya tersenyum nipis. Tetapi saya tidak lagi peduli. Saya tahu keadilan telah ditegakkan, dan kini, saya perlu menjalani sisa hidup saya dengan sebaik-baiknya. Selepas itu, saya meluangkan lebih banyak masa dengan Aina. Saya membawanya berjalan-jalan di taman, menghirup udara segar, dan berdekatan dengan alam semula jadi. Saya juga mula belajar memasak makanan kegemarannya. Walaupun kekok, Aina sentiasa memberi saya senyuman semangat. Hari demi hari, wajah Aina semakin berseri, dan senyuman semakin kerap terukir di bibirnya. Saya dapat merasakan cahaya dalam hidup saya perlahan-lahan kembali. Suatu pagi, Aina memegang tangan saya dan berkata perlahan, "Abang, ada satu perkara yang saya belajar. Kita tak boleh terlalu terikat dengan masa lalu, sebab kita tak boleh ubahnya. Yang penting ialah hari ini dan masa depan. Saya ada abang, ada Mak, itu sudah cukup." Saya memeluk istri saya. Kebahagiaan yang sederhana memenuhi hati saya. Betul, badai telah berlalu, tetapi yang paling berharga ialah kami masih bersama. Malam itu, saya menulis beberapa baris di dalam diari saya. Kebahagiaan bukanlah ketiadaan penderitaan, tetapi kemampuan untuk melalui penderitaan bersama. Semua dendam akhirnya akan berlalu, hanya kasih sayang dan kemaafan yang akan kekal. Saya meletakkan buku nota itu di atas meja dan memandang Aina yang sedang tersenyum di bawah cahaya lampu. Hati saya terasa sangat tenang. Kisah kami mungkin tidak seperti orang lain, tetapi ia telah mengajar saya satu perkara. Sekelam manapun masa lalu, selagi ada cinta, kita boleh terus melangkah ke hadapan. Saya percaya, luka ini akan sembuh menjadi parut, dan keluarga kami akan memulakan kehidupan baru yang aman dan bahagia. Kisah membawa istri ke hospital dan dokter berbisik supaya lapor polis yang mengejutkan semua orang ini berakhir di sini, tetapi pengajarannya pasti akan kekal di hati kita semua. Dari satu pemeriksaan kesehatan yang kelihatan biasa, sebuah keluarga terpaksa berhadapan dengan konspirasi, dendam, dan kegelapan masa lalu. Istri saya yang baik hati menjadi mangsa. Ibu saya hampir melakukan jenayah karena percaya pada bomoh, dan saya terpaksa menyaksikan kebenaran yang menyakitkan tentang arwah ayah saya. Tetapi akhirnya, kebenaran terungkap, kejahatan dihukum, dan keluarga kami memilih untuk saling memaafkan dan melangkah ke hadapan bersama. Pengajaran terbesar dari kisah ini ialah jangan biarkan kebencian atau kepercayaan karut membutakan akal kita. Dalam hidup, kita mungkin berdepan dengan peristiwa yang tidak dijangka atau bayangan gelap dari masa lalu. Tetapi jika kita terus menyimpan dendam, ia akan menelan masa depan kita. Kita perlu belajar untuk berhadapan, melepaskan, dan percaya pada kasih sayang. Keluarga hanya dapat mempertahankan kebahagiaan dengan persefahaman, penerimaan, dan cinta sejati. Satu lagi pengajaran ialah jangan percaya secara membuta tuli kepada tilikan nasib atau perkara karut. Kepercayaan karut inilah yang membuatkan ibu saya dipergunakan dan hampir menjadi alat untuk mengapa-apakan menantunya sendiri. Dalam masyarakat hari ini, kita perlu lebih bijak, mempercayai sains dan kemanusiaan, bukan hasutan yang tidak berasas. Akhir sekali, kepada semua yang mendengar kisah ini, hargailah keluarga di sisi Anda. Apabila krisis melanda, yang menopang kita bukanlah uang atau janji-janji manis, tetapi kasih sayang dan kebersamaan. Jangan tunggu sehingga kehilangan, baru sadar betapa berharganya keluarga. Jika kisah ini menyentuh hati Anda, jangan lupa untuk melanggan saluran ini, memberi like, dan berkongsi video ini agar lebih ramai orang dapat mendengarnya dan mengambil iktibar. Setiap langganan dan komen Anda adalah pendorong semangat untuk kami terus menyampaikan kisah-kisah kehidupan yang menyentuh, benar, dan bermakna. Terima kasih kerana menonton sehingga akhir. Semoga Anda dan keluarga Anda sentiasa dilimpahi ketenangan dan kebahagiaan, dan sentiasa menjaga cinta dalam setiap detik kehidupan.